Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Siti Nur Hafizah binti Zakaria merupakan pelajar Bachelor Pendidikan Bahasa Melayu dengan Kepujian di Universiti Putra Malaysia. Pada hari ini, kita akan menyelami sesuatu yang sangat penting dalam landscape pendidikan kita. Dokumen standard, kurikulum dan pentaksiran atau singkatannya di SKP. Bagi mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif, Mungkin ada yang pernah dengar, mungkin ada yang belum. Jadi mari kita fahamkan apa sebenarnya DSKP ini. Secara asasnya, DSKP Kesusasteraan Melayu Komunikatif adalah dokumen rasmi yang menjadi panduan utama kepada guru-guru di seluruh Malaysia. Ia mengasih menggariskan apa yang perlu dipelajari, diajari dan bagaimana ia perlu dinilai untuk mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif di peringkat tingkatan 4, 5 dan 6. Bayangkan ia seperti peta jalan atau blueprint untuk pendidikan sastra Melayu kita. Dokumen ini lahir daripada kurikulum standard sekolah menengah atau KSSM yang merupakan satu pembaharuan dalam sistem pendidikan kita. Tujuannya adalah untuk memastikan pendidikan lebih relevan dengan keperluan abad ke-21. Jadi, apabila kita bercakap tentang DSKP Kesusasteraan Melayu Komunikatif, kita sedang melihat kepada satu kurikulum yang direka untuk melahirkan pelajar yang bukan sahaja menghargai sastra tetapi juga mampu menggunakan sastra sebagai alat komunikasi yang berkesan. DSKP ini membawa beberapa falsafah dan aspirasi penting. Pertama, ia menekankan agar pelajar tidak sekadar menghafal fakta atau menganalisis teks secara pasif. Sebaliknya, ia mendorong pelajar untuk terlibat secara aktif dalam sastra. Ini bermakna mereka digalakkan untuk berfikir secara kritis, berhujah dan bahkan menghasilkan karya kreatif mereka sendiri kita mahu pelajar boleh berdiskusi, memahami dan mengaitkan sastra dengan kehidupan seharian. Kedua, DSKP ini juga sangat fokus kepada kemahiran berkomunikasi. Ini termasuk kemahiran lisan seperti perbahasan dan perbentangan, serta kemahiran menulis yang melibatkan penulisan kreatif. Ia juga menekankan kemahiran berfikir aras tinggi atau kebat, memastikan pelajar dapat menganalisis menilai dan mencipta. Singkatnya, di SKP ini adalah satu usaha besar untuk menjadikan pembelajaran sastra lebih dinamik, interaktif dan relevan. Ia bertujuan untuk melahirkan generasi yang bukan sahaja tahu tentang sastra tetapi juga mampu menghayati, mengaplikasi dan mengembangkan sastra Melayu ke konteks dunia moden. Pada hari ini, saya ingin mengajak anda semua untuk berfikir sejenak tentang arah tuju pendidikan kesusasteraan Melayu di negara kita. Secara khususnya, saya akan mengupas dan mengkritik beberapa aspek dalam pelaksanaan kurikulum kesusasteraan Melayu komunikatif. Ini adalah satu isu yang dekat di hati saya kerana ia melibatkan masa depan penghayatan sastra bangsa Melayu kita. Baik, mari kita mulakan konsep kurikulum komunikatif dalam kesusasteraan Melayu pada dasarnya sangat mulia. Ia berhasrat untuk menjadikan sastra lebih hidup, lebih relevan dan yang paling penting menjadikan pelajar sebagai pengguna dan pencipta sastra yang aktif. Idea di sebalik ini adalah untuk beralih daripada hafalan semata-mata kepada pemahaman, interpretasi dan ekspresi diri. Pelajar digalakkan untuk berdiskusi, menulis kreatif dan mengaitkan tentang teks sastra dengan konteks semasa. Secara teori, ini kedengaran hebat bukan? Siapa yang tidak mahu sastra yang dinamik dan interaktif? Kesulitan pertama adalah risiko pengambilan aspek linguistik dan ketatabahasaan. Namun, di sebalik niat yang murni ini, saya melihat beberapa kelemahan ketara dalam pelaksanaannya. Dalam kegarahan kita untuk menjadikan pelajar komunikatif, adakah kita tanpa sedang mengorbankan ketetapan berbahasa? Kesuasteraan adalah mahakarya bahasa. Ia bukan sahaja tentang cerita, tetapi tentang bagaimana cerita itu diceritakan. Apabila fokus terlalu berat pada komunikasi, ada kemungkinan elemen-elemen kritikal seperti tata bahasa, sintaksis, kosakata kata yang mendalam dan gaya bahasa kurang diberi penekanan. Hasilnya, pelajar mungkin boleh berkomunikasi tentang sastra tetapi mungkin dengan penggunaan bahasa yang kurang tepat, kurang kaya atau bahkan kurang gramatis. Adakah kita mahu melahirkan generasi yang boleh bercakap tentang sastra tetapi tidak mampu menulis sebuah ayat yang sempurna? Ini adalah satu isu serius yang boleh menjejaskan mutu bahasa Melayu itu sendiri. Kritikan kedua saya berkaitan dengan cabaran dalam penilaian. Kurikulum komunikatif menggalakkan pelbagai aktiviti seperti perbincangan, pembentangan dan penulisan kreatif. Ini adalah bagus untuk pembangunan kemahiran, tetapi bagaimana kita menilai semua ini secara objektif, adil dan konsisten? Apabila markah bergantung pada subjektiviti guru dalam menilai kemampuan berkomunikasi atau kreativiti, ia boleh menimbulkan ketidaksamaan. Adakah rubrik, rubrik penilaian yang disediakan sedi cukup mantap untuk memastikan keadilan bagi semua pelajar? Bagaimana kita memastikan seseorang pelajar yang introvert tetapi mempunyai pemahaman yang mendalam tidak terjejas kerana dia kurang vokal dalam perbincangan? Ini boleh menyebabkan tekanan kepada guru dan juga menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan pelajar dan ibu bapa. Kita perlu ingat walaupun niatnya baik dalam sistem penilaian harus tetap tulus dan adil. Seterusnya, mari kita bincangkan tentang beban kepada guru dan kekangan sumber. Kurikulum komunikatif menuntut guru untuk menjadi lebih sekadar penyampai ilmu. Mereka perlu menjadi fasilitator, pendorong dan kreatif dalam merancang aktiviti. Ini adalah perubahan paradigma yang besar. Adakah guru-guru kita dilengkapi dengan latihan yang mencukupi untuk melaksanakan kurikulum ini dengan berkesan? Adakah mereka mempunyai masa yang mencukupi untuk merancang aktiviti yang pelbagai dan menarik? Selain itu, aktiviti komunikatif sering memerlukan sumber yang lebih banyak, masa yang lebih panjang untuk setiap kelas, bahan bantu mengajar yang kreatif dan mungkin juga ruang yang lebih fleksibel. Realitinya, di sekolah-sekolah kita, kekangan masa, jumlah pelajar yang ramai dan sumber yang terhad sering kali menjadi halangan yang besar. Ini boleh menyebabkan guru merasa terbeban dan akhirnya kurikulum yang berpotensi ini tidak dapat dilaksanakan seperti yang dihasratkan. Kritikan keempat saya adalah tentang risiko pengabaian teks kanonik dan kedalaman analisis sastra. Dalam usaha untuk menjadikan sastra relevan dan komunikatif, ada kecenderungan untuk memilih teks yang lebih kontemporari atau yang lebih mudah difahami. Ini pentingnya tetapi adakah kita masih memberi penekanan yang cukup kepada karya-karya argo iaitu karya kanonik dalam kesusasteraan Melayu klasik dan moden yang membentuk tulang belakang warisan sastra kita Karya-karya ini seringkali memerlukan analisis yang lebih mendalam pemahaman konteks sejarah dan budaya yang lebih rumit dan penghargaan terhadap keindahan bahasa yang tinggi jika fokus terlalu banyak pada komunikasi permukaan, kita mungkin kehilangan peluang untuk melatih pelajar dalam pemikiran kritis dan analisis yang mendalam terhadap struktur, simbolisme dan falsafah yang terkandung dalam karya-karya hebat ini. Kita tidak mahu melahirkan generasi yang cilik sastra kontemporari tetapi buta terhadap warisan sastra bangsanya sendiri secara keseluruhannya, saya percaya niat di sebalik kurikulum kesusasteraan Melayu komunikatif adalah baik. Ia cuba untuk menjadikan sastra lebih hidup dan relevan. Namun, kita perlu berhati-hati agar dalam usaha kita untuk menjadikan ia komunikatif, kita tidak mengorbankan ketetapan bahasa, keadilan, penilaian, sokongan guru dan kedalaman penghayatan sastra. Apa penyelesaiannya? Mungkin kita perlu mencari keseimbangan. Keseimbangan antara kemahiran komunikasi dan penguasaan linguistik. Keseimbangan antara kreativiti dan analisis yang mendalam. Keseimbangan antara relevansi kontemporari dan penghayatan warisan klasik. Ini memerlukan perancangan yang lebih teliti, latihan guru yang berkesan dan sumber yang mencukupi kesusasteraan adalah jiwa bangsa Melayu. Ia adalah cerminan identiti dan kearifan kita. Jangan biarkan niat baik untuk menjadikan ia lebih komunikatif menyebabkan kita kehilangan intipati dan kedalamannya. Mari kita perbaiki kurikulum ini agar ia benar-benar dapat melahirkan generasi yang bukan sahaja pandai berkomunikasi tentang sastra tetapi juga benar-benar menguasai dan menghayati keindahan bahasa serta khazanah sastra Melayu. Terima kasih atas perhatian anda sekian